Hari ni harinya special. Setelah kita kena sidai kat 2-3 tahun pasal Pro 2 Nexus bila nak keluar ni, Nexus bila nak keluar. Kereta-kereta China dah banyak keluar model diorang, Proton dah keluar S50. So hari ni, hari special, this is the day di mana saya berada di showroom Pro 2 dan di sebelah saya ni adalah Pro 2 Trust. Sekarang ni Nas, bos saya berada di Paris ataupun Switzerland untuk dia punya Europe trip, tapi tak apa, nanti dia akan buat serang hendap tak lama lagi untuk kereta ni daripada sana terus. Alright, so hari ini adalah hari kita walk around dekat Pro 2 Trust, sebuah SUV segmen B yang dah lama sangat rakyat Malaysia tunggu. Saya akan ceritakan apa yang korang akan dapat, dia punya harga, apa bezanya kedua-dua variant dekat Pro 2 Trust ni, X dengan H, semuanya saya akan rungkaikan dan saya akan ceritakan dalam video ni. Tapi sebelum tu jangan lupa bantu kita orang dengan tekan butang subscribe. Saya Alim Asri. This is Pro 2 Trust. Let's go. Strategi So we create. Conquer. Baik, inilah dia Pro 2 Trust. Mungkin ada korang yang akan tanya kenapa nama dia Trust. Trust ni adalah sebagai satu simbol. Pro 2 cakap core, teras kan. Trust tu adalah core kerana ini adalah SUV segmen B yang pertama daripada Pro 2 dan dia adalah juga platform yang keempat daripada Daihatsu punya platform DNGA. Kalau korang tengok dekat bahagian depan dia ni, almost 100% dekat bahagian depan, tolak lagi up yang aksesoris yang akan saya cerita kejap lagi, design daripada Pro 2 sendiri. Kalau korang ingat Ativa kan orang cakap dia macam segmen A, segmen B-ish, baby B kan, orang macam tak pasti. Tapi untuk Pro 2 Trust, obviously certified sebuah SUV segmen B yang nak compete dengan Proton X50 dan juga Honda HR-V. Dan untuk pengetahuan korang, kereta ni dia punya ground clearance dengan wheelbase dia menang kalau compare dengan X50. Cumanya kalau ikut panjang, dia kecil sikit daripada X50. So, jom kita tengok dekat bahagian depan dulu. First kali sebelum saya cakap beza dia X dengan H, saya nak bagi tahu yang depan ini bagi saya dia main sleek ni design yang tajam-tajam untuk nampakkan sporty tu. Kalau tengok Alza sebab dia nampak macam MPV kan. So, dia macam main nampak family car. Yang ni kalau tengok daripada depan, kalau perspektif saya lah, okey, nampak sporty dia tu lah. Korang tengok dia punya main grill kemasan apa, chrome hitam ni kan. Ni memang hitam tapi dia main grill yang tajam-tajam macam ni. Lepas tu gear up punya aksesoris untuk front bumper ni. And beza dia dengan X, yang sebelah saya ni adalah variant H, model yang paling tinggi. Beza dia dengan X, satu je dekat depan iaitu fog lamp ni. Dekat variant X tak dapat, H saja yang dapat. Untuk gear up aksesoris pula, dia adalah separate purchase tau rakan-rakan sekalian. Dia bukan sekali korang beli korang dapat, tak, dia separate. Di mana korang perlu tambah around 2,700 ke 3,500 macam tu. Saya mungkin silap, kalau silap tinggal komen kat bawah. Tapi yang saya yakin dia separate. Itu saja dekat bahagian depan. Untuk muka depan dia nampak tajam-tajam, nampak sporty, nak compare dengan Ativa dengan Alza, dan beza dia dengan variant X. Alright, so jom kita tengok dekat side profile dia pula. Now dekat bahagian tepi ni pula, kalau first look bila saya tengok ni, dia macam ada ala-ala Tiba, tak adalah sampai 60% ke atas, tapi dia ada sikit. Tapi biggest difference saya nampak, kalau korang berada dekat depan nanti, memang dia nampak lebih besar. Dan memang nampak significant difference lah compare pada Ativa dengan Alza dari segi dia punya design. Now, beza dia dengan XH pertama sekali, kalau korang tengok dekat kunci ni, untuk variant H ni yang paling tinggi ada keyless entry, di mana kalau macam saya datang kan, dia terus unlock, tekan macam ni, terus unlock. Now kita pergi dekat tayar dia pula. Untuk tayar sama. Kedua-dua variant dapat 17 inci dan rim design pun sama. Kalau two-tone X samalah juga dengan H. Inilah design yang korang dapat dan saya rasa sangat cantik design Pro 2 buat dekat rim ni. Design tajam-tajam macam ni almost BYD look alike. Memang lawa. Ni saya boleh puji lah. Saya suka lah yang nampak macam shuriken. Almost macam shuriken tak nampak ni. Korang tengok. So itu saja untuk bahagian tepi. Bahagian belakang pula, jom. Untuk bahagian belakang dia pula, sebelum saya nak sentuh dia punya design, spoiler tajam ni semua, saya nak sentuh satu benda, which is finally ada power boot dan juga ada kick sensor untuk variant H sebelah saya ni. Kan style tu. Dan untuk dia punya boot space ni sangatlah besar, 461 liter, dan juga terus dapat tonneau cover. Kalau EMA 7, ya saya tahu kereta segmen lain, tapi
MR7 tonneau cover separate. Ini direct purchase tu dapat. Dan untuk pengetahuan korang, boot space ini 100 liter lebih besar daripada X50. Pro 2 terkenal dengan trademark dia reliability dan practicality kan. So kalau cakap practicality dekat boot space ni, kita tak perlu argue kot. Sangat besar. Alright, korang boleh tengok. Okay, ni cover dia. Ni cover dia lah kan. Bawah ni korang boleh angkat juga untuk letak barang-barang lain. Okay, jom kita tengok dekat design dia pula. Selalu starting terus design belakang kan. Ni saya tu dah tunjuk PowerBook sebab saya suka. Boleh puji benda ni. Korang tengok memang main tajam habis mat. Depan tadi pun dah sporty. Belakang ni korang tengok tengah ni. Center spoiler ni. Lepas tu spoiler atas ni ada lagi. Lampu dia almost macam Toyota Yaris tapi dia buat design sendiri sikit lah. Backstrap. Dia punya rear diffuser ni hard plastik lah. Ada satu exhaust tips dekat belah kanan ni. Saya lagi suka macam ni daripada fake exhaust buat 4-4 tapi tak function. Baik buat macam ni, clean tapi kemas. So itu saja untuk exterior dia, depan, side profile dengan belakang. Jom kita tengok bahagian dalam kereta ni. Alright, untuk bahagian dalam dia kalau korang tengok dan kalau korang ingat sebiji, exactly the same macam Toyota Yaris Cross. Tapi korang tengok red line ni, touch on red line ni lagi banyak daripada model-model AV, baik Myvi, baik Ativa. Dan korang dapat soft touch dekat sini, soft padded banyak kat sini. Dekat door trim pun korang dapat soft touch. Dan satu benda yang baru lah dari segi infotainment ni, korang finally dapat Apple CarPlay, Android Auto. Saya tahu QVE dah ada, tapi itu adalah model EV. Model ICE, this one is the first lah. Cumanya dia wired. Bukan wireless, tapi tak apalah, tu bukan major problem pun. Dan juga untuk Pro 2 Trust ni dekat bahagian depan, finally korang akan dapat wireless charger. QVE dia dah ada, tapi itu again version EV ni the first one untuk petrol ataupun ICE daripada Pro 2. Cumanya korang kena masuk dalam sikit tau, macam tersorok. Bawah ni wireless charging port dekat situ. Right? So pada yang suka sangat benda ni kan, bagi saya macam tak kisah sangat. Selalunya wired lebih praktikal lagi laju kan, tapi cool feature lah untuk ada. Dan juga finally akhirnya korang akan dapat telescopic steering daripada Pro 2. Dah bukan tilt turun atas ke bawah je. Korang dah boleh tolak dan tarik. Telescopic steering. Lepas tu korang dapat screen infotainment yang bersaiz 19 inci. Ada EPB sama macam Alza model Advance. Ada juga auto hold. Ada dua USB type port dekat sini, satu type C, type A. Ini pun saya suka sebab dia bagi variety. Kalau korang tengok video-video saya sebelum ni, saya cukup tak suka kalau ports tu dua-dua type A. At least type C ada, baguslah, praktikal sikit sebab sekarang dah banyak pakai type C. Dan dia punya cluster meter ni saya macam nak komen sikit. Kenapa kita dapat yang analog sedangkan Azia pun ada yang dah dapat digital, Ativa pun digital. Ini kan model yang baru, dia kata dia atas pada Ativa, bawah pada QVE kan Pro 2 claim. Tapi cluster meter analog. Sayang kan. Macam kenapa lepas tu atas ni dia main balutan kaluan hitam dan juga tak ada sunroof. Saya harapkan ini satu kereta Pro 2 yang ada sunroof. Mungkin antara korang yang hardcore Pro 2 fan macam tak kisah benda tu, tapi saya media, saya fikir macam untuk compete dengan kereta lain kan yang harga lebih kurang, dan ini model yang lama sangat orang tunggu. Feature-feature macam sunroof kalau ada, saya macam nice beli macam tu lah. Tapi tak ada, sayang lah. Lepas tu seat dia ni pula, kalau korang nampak ni leather ni sebab gear up punya aksesoris tau. Kalau tak ada gear aksesoris, dia fabric. Lepas tu ini juga korang tengok ada punya armrest ni, kecilnya ya Allah. Dah. Aduh, kecil sangat dan ada power outlet dekat situ. Come on lah, banyak sekarang kereta China dengan LCD punya armrest besar amat. Dan juga korang akan dapat dashcam. Ini straight purchase daripada kereta. Okay, boleh puji. Boleh pujilah dapat dashcam terus. Ni bukan separate macam gear up. Untuk ADAS, kereta ni ada partial ADAS. Dia bukan yang full ADAS. Ada lane departure warning. Lepas tu ada rear cross traffic alert. Dia tak ada lane keep assist dan dia tak ada ACC. Ativa ada. Kereta ni tak ada. Lepas tu untuk kamera dia pula, untuk variant H saja dapat 360. Untuk variant X korang dapat reverse camera saja. Dan juga ada RGB light. RGB light button kat sini korang tekan, lampu nyala dekat bahagian kaki ni, dekat belakang. Gear up punya logo tu dekat doorstep kan. Boleh lah, ada lah dekat situ. Sekejap saya tekan. Dia tukar warna hijau. Tekan warna ungu. Tukar warna pink peach macam tu. RGB light dia. Lepas tu lock and unlock button dekat sini. Ini saya suka. Ini sangat praktikal, senang. Terus ada besar-besar kat sini. Kadang selalu kalau dekat pintu ni kadang kecil, tak tahu mana satu lock unlock. Ini senang je. Dan juga aircon dia ada single zone climate control untuk model H ni.
Jom kita tengok bahagian belakang dia. Okay, untuk bahagian belakang dia, satu benda yang saya nak highlightkan terus adalah korang dapat soft touch sampailah dekat side mirror ni. Kalau SUV pintu belakang semua keras-keras. Lepas tu dua aircon vent kecil ni, kat belakang dua-dua type C ports. Alright, ni boleh puji. Lepas tu ambient lighting juga korang tengok. Tak banyak pun bahagian belakang ni. Ambient lighting dapat kat bahagian kaki. Lepas tu lantai tak rata tapi ruang agak selesa. 3 orang tak ada masalah ni. Dan juga dekat armrest ni ada 2 cup holders. Headroom dia saya boleh cakap bukan yang tinggi sangat lah, dia just nice je. Saya tak boleh cakap dia tinggi yang bagus, tapi dia tak adalah terlalu rendah sangat. Dan ada lampu belakang ni, touch off button je dekat sini. Itu je lah bahagian belakang, nothing special sangat. Jom kita pergi kat depan balik, kat luar untuk saya bagi final verdict saya. Jom. So, itu dia. Cuma saya lupa nak mention satu benda tadi pasal fuel consumption dia. Kereta ni Pro 2 claim boleh dapat 21.3 km per liter, which is murah lah. Minyak jimat kalau betul on paper dapat deliver macam tu on the real test drive, minyak tu kira jimat. Alright, so kita recap sekejap. Harga dia bermula daripada 76,000 sampai 82,000. Ini adalah satu strategi Pro 2 yang saya rasa dia nak kacau sikit lah produk S50. S50 start pada 89 kan, 89 sampai 113. So korang akan fikir macam, alamak, very rendah dapat 89. Yang ni paling atas pun boleh dapat dalam 82,000. So saya boleh katakan smart move lah pada Pro 2. Dia main sebuah segmen B yang harga paling atas pun rendah daripada S50 punya lowest variant. Alright, so itu saja untuk Pro 2 Trust. Finally sampai juga dekat tangan rakyat Malaysia, sebuah SUV segmen B pertama dari Pro 2. Korang rasa macam mana? Adakah dia berbaloi? Adakah korang nak booking kereta ni lepas tengok video saya? Korang rasa macam ambil lah ni pada S50 89 atau 13 kan? Ataupun korang still rasa S50 lebih baloi ke? Semua tinggalkan komen dekat bawah. Alright? Tapi sebelum tu jangan lupa bantu kita orang dengan 2 butang ni, iaitu like dan juga subscribe supaya kita orang boleh produce konten yang lebih menarik pada masa akan datang. Dan feel free untuk share video ni dekat rakan-rakan sekalian dan keluarga supaya engagement video ni naik. Alright, saya Alim Asri, Pro 2 Trust. Salam strategi, fight, conquer. Assalamualaikum.